Sedang pasang rumpun. Mantap kali Uncil, lanjut mancing dasaran guys. Oke. Sana mereka paman sementara pasang rumpun nih. Umpan yang kami gunakan cumi, cumi. Kita gunakan umpan cumi kali ini. Mata kail kah? Ya, beri mantap. Ya, mantap yuk. Ini kalau cara pakai umpan cumi seperti ini ya? Ya, diperpanjang. Diiris panjang. Panjang. Karena dia supaya ikannya puas dia isap. Berapa mata kail Todi? Todi. Iya. Pasang lagi Todi. Oke. Iya. Celu mulai beraksi lagi. Target ikan besar bos. Ya, Dodi. Ya, tarik Dodi. Wih, ah Dodi, ya. Tarik, tarik. Tadi. Kenapa Duri? Weh. Aku ditarik. Weh, mantap. Weh, teh, dia anu. Dia nyangkut. Dia nyangkut, Duri. Dia nyangkut. Oh, weh. Sama siapa itu? Nyangkut sama siapa itu? Oh, weh. Uih, awas.
Oke. Rudy. Perdana. Perdana. Selebeu. Ah, mamang ngene ini selebeu. Yo. Hai. Oh. Cem. Eh, bungkuk padahal saya kira Cem. Kita lihat bukiu. Iya. Wuhui. Kita langsung mubak semeta. Woi, woi, woi kor piu. Woi, wuhui. Wuhui. Asik. Iya. Tarik piu. Wuhui, wuhui. Woi kor langsung nih. Wuhui. Oke piu, mantap. Sip. Buka. Panas sih. Eh, cel, balas kak. Iya, dia putus tadi. Eh, dua ekor. Oke, simpan situ saja. Ya. Sikatan. Strike ball. Ah. Dodi. Ah, tarik Dodi. Salin Rudy. Wah, tarik. Eh. Ah, kom main pring lagi. Ah, kamu ini. Eh. Eh, dia kira apa ini anak ini? Oi. Sudah. Oi. Gayamu gay kotak juga. Oh, CL. Iya. CL strike. Lumayan. Menangis dulu kamu. Menangis dulu kamu, Dudi. Double strike. Yo. Wuhui. Asik. CL. Double strike. Tambah pale. Woi. Tambah. Apio. Mantap. Apio. Yo. Strike lagi gua. Dulu lagi strike. Wuhui. Asik. Buka CL. Yo. Woi. Mantap. Langsung nih. Oke. Wuhui. Mana dia? Eh. Eh. Dua ekor eh. Memang ambisi kau. Woi. Woi, dua lagi. Woi. Wuhui. Woi, dua lagi. Wuhui. Oke. Oke, Ci. Wuhui. Oke. Ah. Mantap. Buka. Ah. Oke. Woi. Langsung nih. Dua ekor nih. Ini memang kamu. Ah. Uy, nonton siapa lagi? Adelia Putri dapat salam dari Daeng Lala Team. Bung Piu ini lagi strike. Adelia Putri kah? Hah? Adelia Putri namanya? Yang mana? Itu, yang lu. Malu-malu juga. Habis kasih tahu Daeng Lala tadi malam sampaikan salam buat Adelia Putri. Hei. Ah, Dodi strike lagi. Ah, ayo Dodi. Hei, oi. Oh, iya. Si. Mantap. Strike lagi. Hei. Wow. Oh. Woi, busi. Oh, kupring lagi mungkin kau. Woi, yo, tarik. Ah, tarik. Yo, oi. Woi, mantap Dede. Mantap. Oh, CL. CL lagi. Uhui. Mantap CL. Mainkan dia CL. Iya. Jangan malu kawan. Ikan bapak di rumah tuh. Hahaha. Uhui. Mainkan kamu.
Wong CL asik coy. Buka tambah kayaknya. Hah? Tambah. Iya. Ah, itu dia. Itu dia. Main kasih lo. Mantap. Langsung buka. Asik. Yang mana sele? Oke. Sip. Wih, bumpiu. Dia buka. Bumpiu. Yuk. Hati-hati. Kasih. Awas ya, kasih anu dulu, anu winte. Itu. Yuk. Ya, ambil view. Cek. Strike. Hey. Ya. View lagi. Pintar masak, pintar mancing lagi. Itu dia. Kasih. Kalau dia minta. Mana dia tuh? Tarik. Sana. Woi, besar coy. Tarik. Iya. Tarik. Mantap, woi. 2 ekor. Coh. Oke. Woi. Mantap, memang biu dilawan, awas, ini besar itu, biu. Tindis ke belakang dia. Nah, itu. Woi, simpan. Hampir saja tuh. Oke.